Jaga solat ni, maksudnya usia usia kita 40 tahun, solat mesti jadi khusyuk. Jangan solat sambil lewa lagi. Bila kita usia 40 tahun, fokus terhadap solat kita. Macam mana nak khusyuk? Eh, Imam Ghazali kata, kalau nak khusyuk, bila kita solat, pastikan kita tahu makna. Yang pertama, tahu makna yang kita baca. Bila kita tahu makna, senang nak, nak jadi khusyuk. Yang kedua, hadirkan hati Imam Ghazali pesan Bila kita nak suruh jadi khusyuk dalam solat kita Hati kita ni jangan merayau Jangan pergi tempat lain Tapi hati kita ni Biar duduk dengan jasa kita Hudu, Hudurul Qal dipanggil Menghadirkan hati Waktu mana kita solat سنخوض معاركنا معهم وسننضج جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوه ندفعهم وبكل القوه ندفعهم بسلاح الحق البد سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبيل دام يقلقهم وسنمح العار بأيدينا وبكل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمنا من, من علمك كما ترضى به عنا. يا حليم خلقنا بخلق الحلم وحققنا بحقائق العلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد. Para hadirin yang dihormati sekalian, Alhamdulillah kita syukur pada Allah kerana kita diberi lagi peluang oleh Allah untuk kita berbicara ataupun kita berbincang tentang mengenai bagaimana perjalanan kita yang akan datang nanti. Perjalanan kita di pada mahsyar terutamanya supaya bila kita belajar tentang perjalanan di pada mahsyar ini kita akan betulkan jalan hidup kita di dunia ini. Kerana kalau kita salah di dunia ini Maka salah jugalah kita di pada mahsyar nanti Jadi kita perlu untuk kita tahu Suasana di pada mahsyar Untuk kita betulkan di sini Bila kita betulkan kat sini ni InsyaAllah Allah akan jadi permudahkan pada kita Bila kita berada di alam barzah Kemudian Allah akan bangkitkan kita di akhirat nanti Di jalan yang benar yang dilalui oleh para nabi, para siddiqin dan para syuhada wa salihin So itulah dalam perbincangan kita mengi akhirat Allah ini Kita sampai pada bagaimana melintasi siratal mustaqim Jalan yang jambatan titian sirat itu Sifatnya orang yang tidak dapat Sifatnya, sifat tentang uh, sirat itu sendiri Ataupun orang yang tidak dapat menyeberangi titian sirat itu Dan orang yang dapat menyeberanginya sifat-sifat yang yang kita akan sampai pada itu kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada umatnya titian dan pertanyaan sebelum siratul mustaqim serta penjelasan terhadap surah maryam ayat yang ke-71 ini di antara tajuk yang kita nak bincang uh, dalam perbincangan kita macam baga mana titian sirat itu sebahagian ulama meriwayatkan bahawa tidak ada seorang pun dapat melintas siratul mustaqim hingga dia ditanya pada tujuh titian yang nah, disebut demikian sebagian ulama disebut demikian tak ada seorang pun yang boleh sampai ke titian siratul mustaqim kecuali dia melalui tujuh titian terlebih dahulu yani nah, ulama-ulama sebut demikian pada titian pertama ditanya mengenai iman titian pada peringkat yang pertama tu kita akan ditanya tentang iman Iman kesaksian tiada Tuhan selain daripada Allah. Yang ni dipanggil perkara yang paling asas dalam hidup kita. Yang ni ni yang anda biasa sebut pada jemaah, kita jangan berbolak-balik kita dengan Islam. Jangan bercampurlah Islam ini dengan pahaman-pahaman selain daripada Islam. Siapa-siapa yang bercampur dengan pahaman selain daripada Islam, maknanya dia telah gagal di titian sirat yang pertama lagi. Di awal-awal lagi dia dah gagal. Jangan kita campur. Bila kita sebut Islam, Islam. Jangan kita campur saya Islam sikit, liberal sikit. Saya Islam sikit, kemudian sekuler, sekuler sikit. Jangan kita campur demikian ataupun nasionalis. Jangan campur. Al-Islam huwal Islam. Islam ni Islam. Bila kita sebut Islam, pada diri kita ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala pesan pada kita. Ud kullu fisil mikafah. Masuk Islam ni semua sekali. Ulama-ulama cerita zaman-zaman sebelum daripada kita ini, mereka bercampur dengan pahaman Mu'tazilah, mereka bercampur dengan pahaman Qadariyah, Jabariyah. Zaman kita ni tak ada dah. Pahaman yang demikian kita tak campur, tapi pahaman kita ni kita campur dengan liberal, campur dengan nationalist, campur dengan yang ism-ism ni. Ism-ism yang masuk ni lah yang menyebabkan kita jadi rosak. Di antara tanda kita campur, kita sambut semua agama dipanggil. Tanda kita sambut Bila datang hari raya Aidilfitri Kita sambut Aidilfitri Datang hari raya Aidiladha Sambut Aidiladha Datang Taipusam Sambut juga Taipusam dia Ini ha, maknanya Dia ni dah campur dah ni Dah rosak dah Padahal Allah dah sebut dah Lakum dinukum waliyadin Bagi kamu agama kamu Bagi mereka agama mereka Tak payah pedulilah Kamu orang bukan Islam Bila kamu nak sambut kami Kami tak marah Kamu tak nak sambut pun kami tak marah Ha kita kena pesan demikian pada mereka. Mana kalau kita tak sambut agama kamu pun kamu jangan marah. Kan dia? Agama kita ni berbeza. Saling hormat menghormati di kalangan kita demikian. Bila kita saling saling kita campur, kita campur je tak kira siapa pun. Kita ni kita campur, maka rosaklah iman kita. Iman di titian sirat yang pertama tu iman terlebih dahulu. Ha, iman ini perkara yang paling utama yang perlu dijaga pada Allah. Jika dia melakukan dengan ikhlas dan sesuai antara perkataan dan perbuatan, maka dia selamat. Titian sirak yang pertama ni. Kemudian pada titian sirak kedua, ditanya mengenai solat. Habis yang pertama, tanya tentang mengenai yang disebut dengan keyakinan. Yang kedua, ditanya tentang mengenai solat. Semayang kita ni macam mana? Jaga solat. Sebab tu kita sebut, dalam hidup kita lepas pada jaga keyakinan, jaga solat. Jaga salat dalam hidup kita ni. Salat jangan tinggal walaupun satu rakaat. Yang paling di kita, kena jaga sungguh. Orang yang paling payah nak jaga salat, orang perempuan. Orang perempuan payah nak jaga salat. Bila payah nak jaga salat? Bila dia uzur. Bila dia uzur, dia payah nak jaga salat. Kerana darah kotor tadi kering pukul berapa? Yang kadang-kadang darah kotor ni kering pukul 12 tengah malam. Masa tu dia dah tidur. Dia dah tidur. Kemudian dia nak jaga, nak bangun-bangun Waktu tu, waktu insya' lagi Dia kena jaga solat insya' lagi Tiba-tiba dia bangun-bangun Dah subuh, dia tinggal waktu insya' Dia bangun mandi Kemudian dia terus solat subuh Dia tinggal solat insya' Yang ni payah nak jaga Kalau kerjaya, lagi payah Katakanlah darah kotor krim pukul 9 pagi Pukul 11 pagi Waktu tersebut, dia nak jaga Solat, solat zuhur tak terjaga dah dia dia nak mandi kat mana dia dia kerja kemudian dia tinggal solat zuhur kemudian dia dia jaga dia pergi sampai asar asar balik daripada asar dia tinggal semaya asar dia balik-balik dia mandi-mandi kemudian dia mula solat maghrib dia tinggal dua waktu dalam hidup dia yang ni nak jaga ni payah orang perempuan kena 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 alert sangat terhadap masa-masa dia uzur masa-masa kita dalam keadaan demikian tambah kadang-kadang dia uzur tapi dia tak faham darah ni darah darah uzur ke darah istihadah pun sama juga ramai di kalangan kita dia tak boleh beza di antara darah kotor dengan darah sakit bila dia tak boleh kotor, dia tak boleh beza di antara darah kotor dengan darah sakit dia nampak nampak dia rasa ni darah kotor tapi darah tu darah sakit darah istihadah masa dia kena solat tiba-tiba dia tinggal solat yang ni yang jadi payah dan keliru dalam hidup mereka. Satu ya, ulama tanya ulama ditanya lagi. Habis tu siapa yang kena jaga masa saat sebegini? Suaminya. Ulama ulama kata suami. Suami kena jaga. Suami kena alert sangat. Kejut isteri dia. Ni dah hujung dah ni, bangun. Siapkan cuba cek-cek betul-betul dalam keadaan solat kita ni macam mana. Takut nanti solat tertinggal solat Isyak. Suami kena sibuk tanya soalan ni macam ni. Jangan sibuk tanya Dah kering ke belum? Dah kering ke belum? <laughs> Nak sebut je soalan jangan berikan Tanya soalan Dengan, dengan isteri kita je. Tanya dia Macam mana terhadap solat? Solat tu kena jaga sangat Suami dan juga Manakala isteri Dia kena jaga suami kat mana? Suami dia jaga isteri kat sini Bahagian solat Manakala isteri Isteri jaga suami Waktu mana semayang subuh Semayang subuh Bangun solat subuh Isteri kejutkan suami Ulama-ulama sebut demikian. Kerana suami dia balik lewat malam. Kerana dia ada program. Kecuali dia pergi duduk kedai mama. Itu tak boleh. Tak diambil kira. Suami yang dia balik lewat. Kerana apa dia? Kerana dia ada program usrah. Dia ada program mukhayam, tamrin dan sebagainya. Dia balik lewat. Misalnya contoh je. Ha, di waktu itu, yang kejutkan suami siapa? Isteri. Isteri kejutkan suami. Isteri kejut suami. Bangunkan suami. Suami bangun. Pergi kejut anak-anak. Itu keedah dalam dalam kehidupan kekeluargaan. Satu Islam larang jangan bercerai. Bila bercerai siapa nak kejutkan anak? Siapa nak tidurkan anak? Nah, Islam nak suruh kita ni hidup dalam keadaan tersusun. Manakala suami pula dia dia diajar supaya jaga terhadap solat isteri dia. Jaga solat isteri dia, mainkan peranan sangat pada diri dia. Jaga solat, jaga aurat isteri dia supaya isteri dia tidak terhumban ke dalam neraka Allah SWT. Hmm. Ni, ni kena buat kursus untuk suami isteri lah ni. Ha, dalam boleh baru boleh faham tanggungjawab di antara satu sama lain. Pada titian kedua ditanya mengenai solat. Jaga solat, solat fardu. Jaga solat, solat fardu. Bila kita dah usia 40 tahun, pastikan jangan tinggal solat berjemaah. Usia 40 tahun bagi orang lelaki. Orang lelaki jaga solat berjemaah. Kemudian usia 60 tahun Jangan tinggal lagi solat tahajud malam. Jangan tinggal lagi solat tahajud malam. Siapa yang sampai usia 60 tahun, dia dah sampai saat mana dia akan melalui saat masa sakaratul maut dalam hidup dia. Jadi bagi meringankan sakaratul maut, maka kita diajar supaya jaga solat tahajud dan kita diajar supaya pastikan jangan tertinggal lagi tiap-tiap malam solat tahajud. Solat tahajud untuk diri kita demikian. Ni tanda-tanda kematian seorang bila sampai umur 60 tahun. Sampai 60 tahun, confirm. Masa mati. Bukan masa untuk la lagi kita bergurau sendir Sampai usia 60 tahun, kita kena tahu dah. Kita jangan sibuk lagi. Nak tanya pada orang, siapa juara gegawa ganza? Jangan sibuk. Dah. Jangan sibuk lagi nak tanya soalan-soalan kat mana lagi pasal raya yang buat potongan harga. Jangan sibuk lagi. Sibuk pada kita nak makan apa dia sibukkan pada kita tanya keluarga kita bila kita meninggal dunia kamu nak kebumikan jenazah ummi kat mana tanya anak-anak kita ni tanya anak-anak kita bila kita meninggal dunia kamu nak kamu siapa yang nak solatkan jenazah ummi siapa yang nak nak usung jenazah ummi kita dah siap dah SOP yang waktu mana kita meninggal dunia apa benda yang dia nak kena buat dan siapa di kalangan anak-anak kita yang, yang sanggup untuk duduk atas kubur kita di malam tam, malam kedua siapa? Malam ketiga siapa? Anak-anak kita yang sanggup duduk atas kubur kita membacakan doa pada kita. Biar anak-anak kita tanya malam ni malam tak sanggup. Malam tak sanggup. Kalau siang boleh tahan juga siang. Kenapa malam? Ah ha, malam tu kita cerita kemudian nanti insya Allah. Kenapa malam tu? Pada titian kedua ditanya mengenai salat. Jika dia melakukan dengan sempurna maka dia akan selamat. jaga solat ni maksudnya usia usia kita 40 tahun solat mesti jadi khusyuk. Jangan solat sambil lewa lagi. Bila kita usia 40 tahun fokus terhadap solat kita. Macam mana nak khusyuk? Eh, Imam Ghazali kata kalau nak khusyuk bila kita solat pastikan kita tahu makna. Yang pertama tahu makna yang kita baca. Bila kita tahu makna senang nak, nak jadi khusyuk. Yang kedua, hadirkan hati. Imam Ghazali pesan, bila kita nak suruh jadi khusyuk dalam solat kita, hati kita ni jangan merayau. Jangan pergi tempat lain. Tapi hati kita ni, biar duduk dengan jasad kita. Hudu, hudurul qal dipanggil. Menghadirkan hati waktu mana kita solat. Jangan Allahu Akbar, hati dalam jayan lagi misalnya. Allahu Akbar, kita ni sedang merayau dekat pasar malam lagi. Jangan, biar hati kita, waktu mana kita salat Hati itu dekat tubuh badan kita Dua, yang ketiga Macam mana nak jadi khusyuk dalam salat Kita rasa besarnya Allah Ta'zim Ta billah Rasa besar sangat Allah Sebagaimana seorang yang diri depan raja Seorang tentera yang di depan general-generalnya Dia akan berdiri dalam keadaan rasa besarnya General dia tersebut ha, Ini di antara caranya Yang keempat, biar kita rasa malu Biar dia rasa malu Malu kitanya Diri di hadapan Allah Kita rasa malu Ya Allah Teringat balik dosa kita Aku ni kotor Ya Allah Aku ni najis Ya Allah Banyak dosa aku Tapi Aku kena berdiri juga Depan kamu Ya Allah Rasa malu Bila kita rasa malu Dalam diri kita yang Menghadap depan Allah Waktu salat Khusyuk tu akan datang Empat Yang kelima Nak jadi khusyuk Dalam salat kita ni Kita diajar Supaya kena rasa -ra Al-hayat al kemudian yang keempatnya yang kelima kita diajar supaya kita kena ada raja raja harap harapnya ya Allah aku ni tak layak masuk dalam syurga kamu tapi aku ni sendiri ya Allah mengharapkan agar aku ni layak masuk dalam syurga kamu ya Allah kita ni tak layak tengok pada muka kita rupa kita ni tak ada gaya kita ni tapi ya Allah aku harap aku ni ahli syurga juga ya Allah kita letak juga rajat dia panggil Rajak ni kena ada pada diri kita. Ha, yang tadi anda sebut tadi, lima kan? Dia ada enam. enam. Yang ke tu anda tak ingat. Yang ke tu, tu, insyaAllah, bila kita ingat, kita sebut balik. InsyaAllah. Imam Ghazali kata ada enam. Enam cara nak jadi khusyuk dalam solat. Pada titian ketiga, ditanya mengenai puasa bulan Ramadhan. Titian nak masuk ke siratul mustaqim tu, Ditanya, tanya, tanya tiga. Titian yang ketiga, ditanya tentang puasa bulan Ramadan. Jika dia melakukan dengan sempurna, maka dia akan selamat. Kesempurnaan puasa Ramadan ini dengan kita banyakkan puasa sunat. Jangan kita malas untuk puasa sunat. Bila kita rajin puasa sunat, sempurnalah bulan Ramadan. Ramadan kita Payah nak jadi sempurna bulan Ramadan kalau kita tak puasa sunat. Sebab tu Islam galakkan kita ni puasa sunat Sunat, puasa sunat 6 Sunat disunatkan Isnin Kamis Sunat pada 13, 14, 15 Dalam setiap bulan Ni, ni di antara masa puasa sunat kita Puasa sunat dalam hidup kita, kita rajinkan puasa sunat Kesempurnaan itu berlaku Untuk bulan Ramadhan Pada dia kita demikian Kerana bulan Ramadhan ni, payah nak jadi sempurna betul-betul, payah di awal-awal kita diganggu, terganggu kita. Di tengah-tengah lagi terganggu. Hujung pula lagi terganggu. Di awal terganggu. Terganggu dengan makanan-makanan yang banyak. Dan kita ni terganggu di awal-awal. Tengah-tengah makanan kita jadi kurang. Makanan kita ni kita tak selera sebagaimana awal. Tapi hujung kita diganggu dengan gaya pula. Yang menyebabkan kita terganggu. F nak fokus kita dalam patutnya lagi hujung lagi kita di, lagi dekat dengan Allah bulan Ramadan. Tapi tak. Dalam suasana kita, lagi hujung, lagi kita ni dalam keadaan yang semakin hamba dan tawar. Kenapa kita jadi macam tu? Kerana kita diganggu dengan raya. Masyarakat kita dibesarkan raya. Akhir-akhir ni, masyarakat Melayu kita ni dia nampak raya tu besar. Sehingga kan bila sebut saja raya, orang kita ambil cuti untuk balik raya. Dia tak ambil cuti untuk dapatkan malam Laitul Qadar. Ha, ini, ini yang menyebabkan kita terganggu. Kesempurnaan kita akhirnya tidak sempurna. Malam-malam akhir, kita di atas jalan raya. Malam-malam akhir, kita sibuk buat lemang. Malam-malam akhir, kita sibuk dengan keadaan yang kita tak mencari lagi laylatul qadar. Yang menyebabkan kita tak sempurna. Ramadan kita. Ramadan ni jadi sempurna bila? Bila kita sambung lagi dengan puasa sunat enam, Ditambah dengan puasa isnin kamis ditambah dengan 13, 14 dan 15 ini menyempurnakan Ramadan yang kita lakukan ini sini. Kemudian pada titian keempat ditanya mengenai zakat. Sambung titian zakat. Zakat ni pun sama, masalah besar. Kita ni cari jalan nak nak kalau boleh jangan keluar zakat. Kita cari jalan macam tu. Tapi kita tidak cari jalan kalau boleh nak suruh keluarkan zakat. Tapi kita nak cari jalan Sibuk dia. Tanya, Ustaz, saya ni duit banyak ni je. Kena keluar zakat juga ke Ustaz ni. Padahal tak perlu tanya pun. Kita dah tahu dah, duit kita banyak ni. Sebaik-baiknya, saya nak zakat kat mana ni Ustaz? Tanya soalan demikian. Dan memang tanggungjawab kita dah. Saya nak bagi pada cucu saya. Saya nak bagi pada orang ni. Perlu zakat lagi ke Ustaz? Eh, orang orang kita ni tanya. Tanda apa dia? Sebaik kalau seboleh mungkin dia tak nak keluar zakat. Orang kita ni dia ada barang kemas. Seboleh mungkin dia pakai. Pakai setiap hari. Dia pakai setiap hari tu. Barang kemas dia supaya apa dia? Supaya tak kena keluar zakat. Ha, dalam hidup dia. Bukan orang tempat ni orang Australia dia pergi. Ni zakat. Zakat kita ni. Sebaik-baiknya kita kena keluarkan. Dan keluarkan zakat kita. Dan nak, saya cadangkan macam. Misal contoh. Tabung derma yang lalu ni kan. Tabung derma yang lalu tu. Di kalangan kita mula-mula kita masuk tu kita niat zakat terus lebih baik daripada kitanya kita zakat qada kita lebih baik kita letak zakat qada zakat qada senang pada diri kita kerana kita ni dulu-dulu kita tak belajar pembak zakat ni kita tak rasa pembak zakat ni sekarang ni kita bila kita dengar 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 ni oh kena zakat kita fikir baru kita terfikir dalam diri kita ni untuk kita nak keluarkan zakat baru kita terfikir tak sedangkan kita ni dah banyak dah sebelum daripada ni kita tak keluar zakat. Menyebabkan zakat kita ni zakat yang tertangguh dia panggil. Yang kita kena, kena tunai ke sekarang? Ya, kena tunai juga sekarang ini. Selagi mana kita hidup kita tunaikan zakat. Niat ni sepanjang masa bila kita masuk dalam tabung tu niat ya Allah ni duit zakat. Nah kita sebut demikian. Cuba zakat ni dia tak perlu pada khusyuk. Beza dengan semayang, semayang perlu khusyuk. Sebab tu Allah gunakan dengan kalimah zakat, aqim salah, wa atu zakat. Allah gunakan demikian. Salat, kamu kena dirikan salat. Maknanya, kamu kena khusyuk. Manakala zakat, Allah sebut wa atu zakat. Tunaikan zakat. Zakat ni kita ambil duit itu, kita masukkan dan tabung. Lillahi ta'ala. Kita niat begitu, ha, tunailah zakat kita ni. Tak perlu nak salam-salam, goyang -salam, pula, letak kerih belakang depan kita. Ni. Beria pula kita ni. Hmm. tu, tu, tu nak sebutnya. Orang Melayu kita ni Dia kena macam tu Macam mana ni ustaz Nak lapas zakat saya ni Tak apa Kita ambil je duit tu Kita suruh ustaz Ni zakat saya Lillahi ta'ala Selesai ha. Niat, Niat zakat Niat zakat Niat tu dalam hati Tak perlu kita lapas pun tak apa Waktu mana kita keluar bahagian tu Kata nak keluar zakat Nak keluar zakat Dah boleh tertunai Itu ha. cara demikian Kita tak ambil dah duit tu Pada titian yang kelima Ditanya mengenai haji dan juga umrah Haji Ditanya juga Jangan menyimpan, menyimpan, menyimpan harta Tiba-tiba tak tunai haji Orang tanya dia Kenapa tak tunai haji? Nanti kalau pergi tunai haji Orang panggil Pak Haji dia panggil. Bila bunyi Pak Haji Bunyi tua je dia sebut Macam tak nak je nah, dia sebut Dia buat alasan, alasan dia tu banyak Tak tunaikan haji Tempat lain dia boleh pergi dalam dunia ni tempat lain semua ni boleh pergi. Haji, haji masalah. Kalau nak pergi buat haji. Tambah dengar pula cerita orang yang cerita pergi buat haji ni dekat dengan padang Arafah. Sian sangat dia sebut. Dekat Mina lagi kesian. Lalu dia dengar je cerita macam tu, berat diri dia untuk nak melaksanakan haji. Islam lagang. Jangan begitu. Kita bila kita dah sampai masa kita tunaikan haji. Bila tunaikan haji, buat yang terbaik guna rezekinya Allah bagi pada kita yang terbaik. Jangan kita pergi tempat yang muassasah. Kalau kita ada rezeki, kecuali kita tak ada rezeki, memang rezeki kita sekadar untuk muassasah. Ha pergi lah. Tempat muassasah. Tapi kalau rezeki kita ni, duit kita simpanan banyak. Tapi pergi nak buat haji, pergi pilih muassasah. Ha yang yang kamu pilih yang tempat demikian, yang ni jangan. Kerana kamu pergi ambil tempat orang miskin. Kamu pergi ambil tempat orang yang susah. Orang susah tak boleh pergi tempat kamu tak boleh. Mana kalau kamu pergi ambil tempat dia, posisi dia. Padahal kamu ada rezeki. Bila kamu ada rezeki, guna rezeki kamu ni untuk taat kepada perintah Allah. Orang kita kan dia sayang. Dia kata kalau pergi muassasah, murah sikit dia sebut. Kalau pergi dengan yang disebut dengan um, package menyebabkan mahal sikit. Harga 23,000, 25,000 sampai ada yang package Sampai 100 ribu dan sebagainya. Padahal rezeki dia ada. Allah bagi dah rezeki untuk dia. Kamu buatlah yang terbaik dalam hidup kamu. Ini kena fahamlah lah konsep ni. Jangan kita salah faham. Ramai orang kita ni, dia dia kata pergi muassasah, rasa susah sikit. Muassasah. Susah. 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 Yang disebut macam ni. Nak jadi m -m menyusahkan pada dia. Siapa yang suruh buat susah tu? Islam bukan nak suruh kita buat susah. Islam nak suruh kita buat senang. Ibadah haji ni memudahkan. Demikian juga umrah. Demikianlah dalam hidup kita. Dan ada orang tanya lagi. Mana perlu buat ustaz haji ataupun umrah terlebih dahulu? Ada orang sebut kena buat umrah, kena buat haji dahulu baru boleh buat umrah. Orang sebut demikian. orang sebut tak, tak semesti. Kita ni kalau ada rezeki sampai umrah, buat dulu. Buat latihan dulu. Umrah ini sendiri. Bila bila kita dah sampai satu masa, Memang kita kumpul dalam masa yang sama kita kumpul untuk haji. Maka sampai cukup masa dia buatlah haji. Tunaikan haji pada diri kita. Hmm. jangan terikat dalam amal ibadah ni Allah memudahkan bukan Allah menyusahkan. Haji. Kemudian titian yang kelima. Jika dia melakukan keduanya dengan sempurna maka dia selamat. Siapa-siapa yang yang dia buat haji dengan betul-betul haji yang di, makbul di sisi Allah. Haji yang mabrur, di sisi Allah. Laisal jaza illal jannah. Tak ada balasan untuk dia kecuali syurga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada titian yang keenam ditanya mengenai mandi dan juga wuduk dalam hidup dia. Mandi janabah. Maksudnya bukannya tanya berapa kali mandi sehari tidak. Tapi ditanya bagaimana mandi kamu? Kamu mandi itu betul tak betul? Dengan cara agama. Agama suruh mandi begini kah? Sebab ramai orang kita ni tak faham konsep mandi. Kadang-kadang darah kotor tu kering dah lama dah. Dah 2 3 hari dah baru dia nak mandi. Ada ha, juga begitu. Saya terjumpa dah 2 3 orang. Orang perempuan yang yang tanya saya soalan, dia kata saya lepas pada 2 3 hari baru saya mula mandi. Macam mana ustaz tu? Habis kamu solat bila? Lepas tu lah saya solat tu. Tak boleh, tak betul. Dia kena kering je mandi terus. Dan jangan kita ni melewat-lewatkan masa mandi. Di akhirat nanti ada orang yang ada orang yang terseksa kerana tak jaganya mandi mandi wajib yang patut dia mandi tadi pesan anak-anak perempuan kita anak-anak kita tak belajar kan dia tak belajar di di sekolah dia tak belajar kemudian dalam bak darah ni sendiri bila dia cek tersebut darah warna coklat darah yang warna merah darah yang yang berubah-ubah ni dia tak tahu makna darah tersebut yang ni penting untuk dipelajari di kalangan kita Anak perempuanlah perlu dibetulkan di, di, di Dan juga di keluarga di kalangan kita Jika dia melakukan dengan sempurna Maka dia selamat ha, Titian yang ke-6 Pada titian yang ke-7 Ditanya mengenai perbuatan aniaya manusia Yang merupakan titian yang paling sukar untuk dilalui Ini ha, yang disebut dengan titian yang ke-7 Abu Hamid menyatakan dalam Kashful Ulumul Akhirah Imam Ghazali sebut Orang yang tinggal di tempat persinggahan hanya orang mukmin, orang Islam, para muhsinin, orang yang berilmu, orang yang jujur, para syuhada, orang saleh dan para rasul yang tidak bersifat ragu-ragu, munafik dan pura-pura dalam agama. Allah Taala berfirman pada mereka, wahai orang yang berhenti, siapakah tuhan kamu semua? Orang yang dipanggil kemudian ditahan, ditahan sebelum melalui titian sirat. Orang yang diberhenti ni Siapa Tuhan kamu? Mereka menjawab, Allah subhanahu wa ta'ala. Ditanya pada mereka, adakah kamu semua mengenali, mengenali Allah? Mereka menjawab, ya. Lalu di sebelah kiri aras diperlihatkan mereka malaikat yang diletakkan pada lekukan ibu jari, jarinya tujuh lautan. Maka tidak akan penuh kerana ini. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, malaikat itu berkata, aku adalah Tuhan kamu semua. Mereka menjawab, kami berlindung kepada Allah daripada kamu. Kemudian daripada sebelah kanan arash diperlihatkan pada mereka malaikat yang jika pada lekukan lekukan jarinya diletakkan 14 lautan maka tidak penuh olehnya. Dengan izin Allah malaikat itu berkata, "Aku adalah Tuhan kamu semua." Mereka menjawab, "Kami berlindung kepada Allah daripada kamu." Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memperlihatkan bentuknya dalam rupa yang bukan seperti mereka kenal. Mereka mendengar Allah Subhanahu Wa Ta'ala ketawa. Lalu mereka semua sujud Allah Subhanahu Wa Taala berfirman sama datang kepada kamu semua. Allah Subhanahu Wa Taala lalu mengarahkan mereka menuju ke syurga dan mereka mengikutnya serta berjalan melintasi titian siratal mustaqim. Ketika itu manusia melintas berduyun-duyun. Para rasul, para nabi, orang jujur, para syuhada, orang mukmin, orang yang berilmu dan orang Islam. Di antara mereka ada yang ditelungkupi wajahnya. Ada yang ditahan di Al-A'raf dan ada pula yang jauh Daripada kesempurnaan imannya Dalam melalui titian siratul mustaqim Ada yang melalui dalam masa 100 tahun Lalu di atas titian sirat itu Selama mana? 100 tahun lalu Untuk Ini keadaan yang dilalui Ini suasana yang kita akan lalui Di pada mahsyar Allah Bila sampai nak melalui titian sirat itu Allah tahan Yang ini ditapih lagi Tapih, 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 tapih lagi Tanya lagi Kemudian ada yang pergi yang disebut dengan Al-A'raf. Ada yang lalu saja titian silat. Nabi-Nabi Rasul Rasul mula bergerak. Allah kata gerak, gerak, gerak. Yang jatuh tu jatuh lah. Jatuh dalam kawah dengan Kemudian yang dalam keadaan berhenti ni, di, lalu titian silat. Lalu titian silat al-mustaqim. Ulama-ulama sebut demikian. Ulama ditanya, titian silat al-mustaqim tu kat mana? Dia tanya balik. Titian silat al-mustaqim tu kat mana? Ulama bagi tahu yang pertama titian sirat yang pertama. Titian sirat ni lah yang pertama. Lepas titian sirat masuk syurga terus ke? Tak. Dia berhenti dahulu. Dia ada perhentian. Di perhentian ini ada lagi jambatan untuk nak lalu. Ha tu yang menyebabkan yang ni yang dibincang ni. Yang kita bincang ni berhenti itu kemudian ada titian lagi untuk nak masuk dalam syurga Allah Subhanahu Taala. Ha yang titian itu yang disebutnya ada yang lalu dalam masa seribu tahun. Ada yang lalu dalam dalam 100 tahun namun api neraka tidak membakar orang yang melihat Tuhannya dengan jelas. Ha, tu. Api neraka. Bagaimana rasanya diri kamu apabila berada di atas titian sirat dan memandang ke neraka jahannam yang hitam dilutupi kegelapan panas yang membakar nyalaan api yang menjulang tinggi dan kamu berjalan dalam keadaan tersekat-sekat. Macam mana perasaan kamu? Bila kamu ni, cuba kamu bayangkan, kamu kena melalui titian sirap itu dalam keadaan yang api menjulang-julang. Kemudian panas. Kemudian dalam keadaan diri kamu tersesekat-sekat. Wahai diriku, bertaubatlah dengan sebenarnya. Ini syair orang Arab lah. Orang Arab ni, kalau dia sebut dia disebut sesuatu benda, biasanya dia kuatkan hujah dia dengan syair. Syair dia terjemah begini. Wahai diriku, bertaubatlah dengan sebenarnya apalah dayaku jika semua hamba telah dikumpulkan kepada yang mempunyai kekuasaan maka mereka bangkit daripada kuburnya dalam keadaan mabuk kerana memikulkan dosa sebesar gunung titian telah dibentangkan agar mereka melaluinya di antara mereka ada yang ditelungkupkan ke kiri pada mereka tersebut ada juga yang berjalan menuju ke syurga adn yang disambut para pengantin dengan sanjungan awak tu itu mula berjalan untuk nak masuk dalam syurga Jannatul Adn yang disambut dia di kalangan para bidadari-bidadari yang nak sambut saat mana nak masuk dalam syurga Allah Subhanahu taala Al Muhaymin Allah berfirman wahai hamba-ku aku mengampuni dosa kamu maka janganlah kamu bimbang ungkapan penyair lain berkata ketika sirat terbentang di atas naga jahim terasa sukar dan panjang bagi yang melakukan maksiat, ada orang yang berada dalam neraka, mereka akan mengalami kebinasaan. Ada orang yang berada dalam syurga, mereka mendapat daripada Allah keampunan. Nyatalah kebenaran dan tersingkaplah segala yang tersembunyi. Derita akan berpanjangan, ratapan akan berterusan bagi mereka yang dihumban di dalam neraka itu. Dalam daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mereka datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lalu baginda mengizinkan mereka kemudian dibawa amanah dan kasih sayang yang diri di sebelah kiri dan kanan titian sirat orang yang tama berjalan melaluinya di, melalui dengan cepat seperti burak saat itu mula-mula bila berjumpa dengan nabi muhammad allah kata kemudian lalu titian sirat bila nak lalu titian sirat dia letakkan yang disebut dengan dua perkara tak tepi titian sirat ini yang pertama di sebelah sebelah kanan dan kiri ni di bawah tanggungjawab amanah. Amanah tu dia letak di sebelah. Kemudian satu lagi kasih sayang. Dua sifat ini dia letakkan. Ada tak ada pada orang nak melalui titian sirat ini. Kalaulah mereka ni amanah dan juga ada kasih sayang, laju. Laju dia ni bagaikan laju dia macam binatang dinaiki borak. Seperti lajunya seperti mana yang disebut dengan borak itu sendiri. Kita kena jagalah tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita ni dalam hidup kita untuk diri kita sendiri. Tolong jaga tanggungjawab ini. Amanah kita dengan yang disebut dengan keluarga kita. Tanggungjawab kita. Kemudian amanah kita dengan siapa? Masyarakat kita. Jaga tanggungjawab ini. Kalau kita boleh jaga yang ni, insyaAllah kita lalu. Laju je melalui titian sirak itu. Seperti borak yang melalui yang disebut dengan titian itu sendiri. Laju tak laju borak ini lihat saja dengan peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekejap je masa di antara di, di bumi sampai Masjid Aqsa, kemudian Masjid Aqsa sampai Sidratul Muntaha, kemudian turun balik. Disebutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu perjalanan Rasulullah itu disebut dalam kitabnya. Bila Rasulullah balik itu tempat yang Rasulullah duduk itu panas lagi tempat punggung. Maknanya cepatnya masa yang berjalan itu sendiri. Macam mana Allah buat dan perjalanan sebegitu, Allah panjangkan masa. Macam kita tengok orang meninggal dunia kan? Orang meninggal dunia. Yang meninggal dunia ni, kadang-kadang kita tengok dia tembak. Pum, tembak. Tembak tu kena peluru, kemudian terkulai. Mati mereka tersebut. Tapi yang meninggal tu dia rasa sakarat. Dia, dia rasa sakarat. Panjang jadi panjang masa dia. Dia tidak kata, tu mati tu, mati terus. Tak ada sakarat pada diri dia. Tak ada. Semua yang mati ni melalui rasa sakarat. Sakarat ni masa panjang ke? Masa panjang. Kita tengok kejap je. Kejap je pandangan dunia. Tapi masa tu Allah dah alih. Jadi masa yang panjang. Macam orang tidur dalam majlis ilmu ni misal contoh. Misal contoh. Tidur kan? Oh, tidur sekejap. Allah. Tak berhenti lagi ustaz ni. Dia jadi macam. Rasa lama dah dengar kuliah nak gambarkan demikianlah dalam waktu mana yang disebut dengan suasana di pada mahsyar Allah. Bila melalui titian serak tu, lajunya, cepatnya dia tersebut masuk dalam syurga selaju binatang burak. Kenapa? Kerana dia jaga dua perkara. Atas dunia ni jaga dua perkara. Yang pertama jaga tanggungjawab. Yang kedua jaga yang disebut rasa kasih sayang. jaga pada diri kita demikian. Kasih sayang ni jangan jangan suka nak mencela orang. Jangan suka memperlekehkan orang. Ambil dalam surah Al-Hujurat tu lah. Ayat yang ke-11. Ya ayu'alladzina amanu. La yaskhar qawmun min qawmin asa'an yakuna khairan minhum. Wala nisa'un um min nisa'in asa'an yakuna khairan minhum. Wala talmizu anfusakum. Wala tanabadu bil alqab. Alqa, bi salismul fusuqa ba'dal iman. Ini dalam surah al hujurat tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita jelas-jelas tentang mengenai apa dia? orang yang hilang rasa kasih sayang. Rasa kasih sayang dalam hidup kita ni, bagaimana? Kita mempelekehkan orang. Kita memandang orang lemah. Allah kata, la يسقر قوم min قوم Jangan kamu rasa orang tu lekeh dibandingkan dengan kamu. Boleh jadi yang kamu rasa lekeh tu, dia lebih bernilai daripada kamu. Allah ajar demikian. Wala nisa'un min nisa'in. Demikian juga orang perempuan. Jangan orang perempuan pandang lekeh terhadap orang perempuan yang lain. Jangan kamu pandai lekeh. Tengok kain tudung dia. Tak beli dekat tempat mahal tu. Dia sebut demikian. Tengok dia jubah dia. Hmm, tak sama pun dengan kita. Ha, kita pandai lekeh. Tengok handbag dia. Hmm, lagi teruk. Kita jadi demikian. Jangan kita pelekehkan orang. Asa an yakunna khairan minhun. Boleh jadi dia tu jauh lebih baik daripada kamu. Allah ajar demikian. Nak suruh kita ni. Nak suruh kita timbul rasa kasih dan juga sayang. Sama-sama kita ni. Alhamdulillah adik-beradik je kita ni. Senang je. Kita duduk sebelah-sebelah di kalangan kita ni. Rasa suka je kita. Kenapa? Kita ni macam adik-beradik je. Di kalangan kita. Orang ni akan laju di titian sirap nanti. Tak ada pun pada diri dia ni tersakat sekat dalam hidup dia. Hidup dia ni, Allah dia rasa sentiasa dia tak nak rasa permusuhan. Yang dia nak rasa untuk disambung silaturahim dalam diri kita akan jumpa orang macam ni orang yang tak nak berkelahi orang panggil orang yang dia tak nak cari masalah ada orang yang hidup ni banyak songih dia panggil macam ni banyak songih ni maksudnya sentiasa ada masalah dia ni sebut tak kena dengan orang tu tak kena dengan orang ni tak kena kadang-kadang diri dia sendiri pun dia tak kena nak sebutnya sebut tak kena dalam hidup ha, ni masalah ni orang macam ni ni dia akarat nanti payah dia nak melalui titian sirat Ha, jangan kita jadi macam. Jadilah orang yang tak ada hengki-pengki. Tak ada yang jenis hipokri. Dalam hidup kita ni, se sentiasa semai rasa kasih dan sayang sesama kita. Ha, itu ke satu kekuatan dipanggil. Payah jemaah sekalian. Sebab dia terbentuk dengan pribadi kita sejak daripada kecil lagi. Sejak daripada kecil, kita dah bentuk macam tu. PL kita. Jemaah-jemaah, kita bergaul dengan ramai sikit orang kan kita akan berjumpa dengan berbagai-bagai PL manusia. Cara mereka berfikir pun berbeza-beza dengan kita. Cara kita, kadang-kadang benda kecil, dia anggap besar. Benda yang besar, lebih-lebih lagi dia rasa besar. Tapi nak sebutnya dalam hidup ini, ada orang yang dia tak kisah pun. Benda kecil ni tak payah layan lah. Tak payah sebut lah. Dia Saya tak ambil berat pun benda-benda yang demikian. Ada orang yang dia sentiasa permudah, permudah dalam hidup dia. Rasulullah sebut, Yassiru wa la Wabashiru walatunafiru... Permudah jangan payah... Rasulullah sebut... Mudah dalam hidup... Jangan kamu banyak sangat... Banyak sangat benda-benda yang kamu rasa... Yang tu tak boleh... Yang ni kena buat macam ni... Kena buat macam ni... Susah dalam hidup kan. Allah ajar apa dia? Yassiru... Melalui Rasulullah sebut... Permudah... Jangan kamu payah... tuassiru. Jangan kamu buat payah... Kamu buat payah... Nanti kamu payah... Daripada masyarakat Allah... Dalam hidup kita begitu... Pada diri kita... Kita kan kalau... Uh, orang kita. Bila orang bagi tahu, anak-anak saudara bagi tahu, bagi tahu pada kita, nak datang ke rumah lah, kita pun terfikir, nak keluar kat mana kita. Kita nak keluar bila? Di, anak saudara kita bagi tahu, boleh tak nak datang hujung minggu ni, misal contoh. Kita pun jawab terus, hujung minggu ni tak boleh lah. Uh, Mak cik nak pergi sana, nak pergi sini, kita ni Ada program dah. Padahal tak ada pun. Tapi oleh kerana kita ni nak menyusahkan. Habis tu, bila nak boleh datang ni? datang dua minggu lagi Dua minggu lagi. Ha, kita mula menyusahkan. Jangan. Permudahkan. Permudahkan dalam hidup. Allahu Akbar. Dalam dunia kita ni, orang kita ni macam-macam. Dia buat payah. Dia jadi dia buat payah. Bila dia buat payah, dia jadi payah dia untuk dapat kasih sayang. Bila dia payah untuk dapat rasa kasih sayang, orang rasa susah dengan dia. Adakan orang yang kita ni rasa sonok nak jumpa dengan dia. Kalau kita berjumpa dengan dia, memang selesai masalah kita. Kita rasa demikian. Mudah dia. Ada orang kalau kita sebut nama dia, pergilah berjumpa dengan dia, dia akan tolong kita. Alah, tak bolehlah dia ni. Kita sebut. Tak bolehlah. Kalau kita pergi jumpa dengan dia, bukan kita je susah dengan bukan dia je susah, dengan kita kita susah. dia jenis macam menambahkan lagi bebanan susah kita. Kan ada kan orang yang kita cerita masalah kita pada dia, dia menambahkan lagi susah. Aku dah katakan dulu Kenapa kamu buat Sekarang dah kena padan muka kau tu dia, ha, dia menambahkan lagi susah Kita ni dah susah Dia pergi tambah lagi yang susah Kita rasa menyusah dia jumpa dengan awak ni Nak sebutnya demikian Faham ke tak faham tu hmm. dia, ber, dia berkata Aku bertanya lagi Demi Allah dan ibuku Apakah maksudnya berjalan seperti burak itu? Tanya lagi Ya laju macam burak dia kata titian sirak itu apa dia ya Rasulullah? Rasulullah menjawab Adakah kamu tidak melihat bagaimana burak pergi dan pulang dalam sekelip mata sahaja? Sekelip mata je? Tak sekali je Lajunya borak ini Kemudian ada yang berjalan seperti angin Rasulullah sebut Jalan seperti angin, laju burak lagi pada angin ada yang ada yang seperti burung. Kemudian ada yang berlari cepat dengan amalnya. Sedangkan Nabi kamu semua berdiri di atas titian sirat sambil berdoa, ya Allah, selamatkanlah, selamatkanlah. Tiap kali mana kamu nak melalui titian sirat itu, Rasulullah kata, nabi-nabi di kalangan umat ni, dia mesti berdiri di hujung titian sirat. Sambil dia sebut apa dia? Ya Rabb, salim salim. Wahai Tuhanku, Samakkanlah, samakkanlah. Samakkanlah, samak. Tengok, umat dia nak lalu saja, nak nak melalui titian sirak je, Nabi ni akan berdiri. Ya Rab, salim, salim. Wahai Tuhan ku, samakkanlah, samakkanlah. Rasulullah cerita demikian. Sehinggalah, sehingga ada hamba yang sedikit amalnya, sehingga dia berjalan, hanya berjalan dengan merangkak saja sahaja. Sedikitnya amal dia tu, berjalan dengan merangkak je. Atas-atas yang nak suruh selamatnya di, di saat yang sedemikian rupa jemaah tengok yang di negara China kan dia buat bu, jambatan kaca tu jambatan kaca tu kemudian dia buat rangka-rangka pula tengah-tengah berjalan tu dia buat retak tang dia buat retak terkejut tergamam merangka je orang atas tersebut tu kaca yang tengok sayu ke bawah yang ke bawah tu sendiri pun yang kita dah tengok dah macam mana sayupnya takutnya manusia ini titian sirat titian sirat ni bukan kaca-kaca dah lalu atas selai rambut yang di belah tujuh rambut di belah tujuh kemudian tajam pula tajam lebih tajam daripada mata pedang saat itu cuba kita bayang nak suruh samak ni kalau tak lalu tak boleh dah nak ditutup dah pada masyarakat nak ditutup kita pula kena bergerak Kena bergerak juga. Bila dalam keadaan sebegitu, nak lepas titian sirat tu. Bawah pula gaun neraka. Allah, tak, tak, boleh nak dibayang lah. Bak bunyi pula, manusia bunyi, rap, rap, rap. Takut ni, tak boleh nak disebut bahasa pada diri kita saat itu. Allah, biar Allah selamatlah kita semua, insyaAllah. Rasulullah SAW bersabda, di sekitar sirat terdapat pengait yang menyambar sesiapa yang diperintahkan. Tetapi titian Sirat tu pula ada pengait. Pengait yang kait yang sedang skait. je. Eh. Tengok orang lalu je kait. lalu je orang, orang yang lalu tu dikait. Siapa yang tersangkut dilemparkan ke dalam neraka. Demi zat yang memegang jiwa Muhammad. Dasar neraka jahannam itu setinggi mana? 70 adalah tingkat dia saja. 70 tingkat setinggi itu disebutnya. Ini juga diriwayatkan dalam hadis Uzaifah daripada hadis Abu Sa'id Al-Khudri yang menyatakan kemudian dibentangkan al-jis jis, jis ni maknanya jejantan jejantas kalau orang Arab dipanggil jis ni maknanya lah jejantas bila dibentang jejantas di atas neraka Jahannam dan dibenarkan memberi syafaat mereka berdoa ya Allah Sama'kanlah, sama'kanlah mereka ni nabi-nabi berdoa kemudian ditanya pada Rasulullah wahai Rasulullah apakah al-jis Baginda menjawab, titian yang dicin, yang mempunyai lengan, peliknya ada pengait, serta hujung yang runcing dan penuh dengan duri, yang dinamakan dengan as duri as duri yang beracun. Ini panggil, orang mukmin ada yang berlari sekelip mata, ada yang seperti borak, ada yang selaju angin, burung dan ada pula yang seperti kuda dan tunggangan lain, daripada mahsyat itu. Orang Islam sama dan orang yang dikaitkan diangkat serta dilemparkan ke dalam neraka jahanam. Nah, di saat mana di di, pada, di melalui titian sirat itu sendiri. Mengenai hadis ini akan dijelaskan kelak. Hadis ini. Dalam riwayat Abu Sa'id Al-Khudri dinyatakan telah sampai riwayat kepada aku bahawa al-jis lebih halus daripada rambut dan lebih tajam daripada pedang. Nah itu yang dimaksudkan demikian. Al-jis itu macam mana jambatan jambatan titian sirat itu? lebih lebih halus daripada rambut lebih tajam daripada tajamnya pedang itu sendiri dalam riwayat lain oleh muslim dinyatakan lebih nipis daripada rambut lebih nipis daripada rambut Allah macam mana lah cuba try dah berjalan atas rambut hari ni jalan nak tengok macam mana boleh tak boleh jalan atas tali pun tak boleh dah ini kan jalan atas rambut Diriwatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri dia berkata Ha, boleh jadi kita katanya. Ha, kita nak berjalan macam mana Ustaz? Logik ni tak boleh. Logik ni tak boleh. Tak, kita lalui ni dengan amalan. Bukan kita berjalan. kita lalui tu dengan dengan latihan yang kita buat ni tak. Tapi kita lalu di titian sirak tu, semua berdasar pada amalan. Sebab apa laju macam angin? Sebab amalan kita ni tak, ber, tak berhenti pun dalam kita melakukan karya yang soleh. Kenapa merangkak je? Kerana kita ni buat dalam keadaan yang malas-malas, malas-malas dia tadi. Jadi menyebabkan kita ni jadi merangkak daripada masyarakat Allah. Ada yang laju, ada yang berjalan dalam keadaan stabil. Berdasar pada amalan kita di dunia ini. Kita ni kan cuba kita perhati di kalangan kita. Ada orang yang bersungguh-sungguh dalam dia nak mendapatkan redha Allah. Ada di kalangan kita ni sambil lewa je. Sambil lewa je. Baca Quran pun sambil lewa je. Dan di akhirat nanti sama juga. Dia akan jadi sambil lewa pada diri dia. Ada orang yang dia buat, dia yakin tak yakin. Percaya tak percaya. Jadi lambat pada diri dia untuk sampai. Amalan di kalangan kita ni, ada orang yang bersungguh-sungguh. Saya buat contoh orang yang bersungguh-sungguh siapa? Orang yang boleh bangun tahajud tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam di kalangan kita kan. Ada di kalangan kita ni, tiap-tiap malam dia boleh bangun tahajud. Ada di kalangan kita, kalau kita tanya pada dia, macam mana kamu boleh buat tiap-tiap malam? Saya fikir saya tak ada peluang lagi lepas pada ini. Inilah peluang pada saya Lalu saya lakukan Bersungguh-sungguh Ada orang yang kata, kita tanya dia Buat tiap-tiap malam ke? Tak Sekali sebulan je saya buat Saya ni sekali setahun pun satu rahmat Dia sebut demikian dalam hidup dia Kita tanya kenapa jadi macam tu? Dia akan jawab apa dia? Dia akan jawab Saya ni berdasar pada Saya ni Saya Kadang-kadang saya percaya Kadang-kadang saya tak percaya Dasar pada amalan ini sendiri Waktu tu kita ni Bila kita belajar Tanamkan keyakinan Top dalam diri kita ni. Aku kena buat. Aku kena buat. Dan aku mesti dapatkan syurga. Bila aku kena dapat syurga, bersungguh-sungguh lah di kalangan kita. Allahu Akbar. Dalam amalan kan berbeza-beza orang. Macam kita tengok orang lah, Ada orang meniaga bersungguh-sungguh. Ada orang meniaga sambil lewa je dia meniaga. Dia ada jenis demikian. Ada orang yang bersungguh-sungguh tu kita boleh tengok cara dia meniaga. Dia siapkan dengan branding dia. Siap dengan dengan tempat dia, dia bersungguh-sungguh dalam dia meniaga. Ada orang yang meniaga alam kadar je. Alam kadar je yang dia buat tersebut. Tapi ada je, ada orang beli, ada orang tak beli. Pada diri dia, nah, demikianlah dalam hidup kita. Kita berniaga dengan Allah setiap hari. Setiap hari ni, bersungguh tak bersungguh pada diri kita. Orang yang bersungguh tu, sentiasa dia nak, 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 nak. Tamak dalam kehidupan dia untuk akhirat Allah. Yang tak bersungguh tu, orang tanya dia nak masuk syurga? Nak. Kalau tak boleh, tak boleh nak buat macam mana? Tak apa je lah. <tuk> dia sebut demikian. Sambil lewa je dia. Masuk neraka nak? Tak nak. Habis tu kalau kena masuk, masuk je lah. <tuk> kalau kena masuk, masuk je lah. Senang je dia. Tak ada rasa takut, tak ada rasa. Tak. Kalau orang sungguh-sungguh, orang kata kalau kena masuk, ah, tak nak, tak nak masuk. Heret macam mana pun tak nak masuk. Ha, itu maknanya kesungguhan dalam diri dia. Untuk dia dia nak Supaya dia boleh masuk syurga dan dia terjauh daripada neraka Allah SWT. Kemudian diriwayat daripada Abu Sa'id Al-Khudri, dia berkata, Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Sirat dibentangkan di antara dua pinggir neraka jahannam. Di, atas duri seperti duri pohon as-sa'dan. Lalu manusia melaluinya. Ada orang Islam yang selamat dan dikait dengannya. Kemudian selamat dan ada pula yang dikait dengannya lalu dilemparkan ke dalam neraka jahanam itu naudzubillah min ibnu al mubarak meriwayatkan daripada hisham bin hasan daripada musa daripada anas daripada umbay bin umair bahawa sirat terbentang di atas neraka jahanam seperti pedang dan pada kedua sisinya terdapat pengait yang hujungnya runcing hujung kedua tepi itu ada yang kait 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 itu pula tajam tajam yang dikait tadi Kemudian seseorang disambar oleh satu pengait yang jumlahnya lebih banyak daripada penduduk suku Rabi'ah dan Mudar itu sendiri. Ah ha, disebut demikian. Rusdan bin Sa'id meriwayatkan daripada kami, daripada Amr bin Al-Hars, Haris daripada Sa'id bin Abu Hilal, dia berkata sampai pada kami bahawa sirap pada hari kiamat bagi sebahagian manusia lebih halus daripada rambut, sedangkan bagi sebahagian lain seperti padang yang luas yang dijadikan padanya. Ha, ini suasana yang disebut dengan sirat ini. InsyaAllah kita sambung pada minggu yang akan datang nanti. Mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan yang terusan pada kita insyaAllah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala rasul amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah syrah lana sudurana. Wa hassin akhlaqana wa yassin lana umurana. اللهم اشف مرضى بلال بن احمد الشهيدي اللهم اشف مرضى اللهم الشافي انت الشافي لا يغادر سقما اللهم اشف مرضى ابن بن عبد الرحيم اللهم اشف مرضى اللهم الشافي انت الشافي لا يغادر سقما اللهم اللهم اشف مرضى ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك المخلصين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. Sahabat-sahabat uh, sekalian, bangunan yang saya berada ini merupakan bangunan yang kita bercadang untuk mewakafkan uh, Dan kita beli dan kita wakafkan Sejumlah lebih kurang 5 juta kita perlukan, 3 blok terhadap kawasan ini 3 blok ini kita telah uh, bersedia untuk membayarnya setelah mana 3 bulan yang akan datang nanti Saya mencari seramai lebih kurang 1000 orang para pewakaf yang berjumlah sebanyak 5000 setiap seorang hubungi talian ini dan setiap nama itu kita akan letakkan di bawah nama-nama Allah kemudian kita akan tampalkan di dinding terhadap bangunan ini dijadikan untuk kemudahan bagi bagi siapa yang berniat untuk mewakafkan bangunan ini tuan-tuan jangan risau selama mana ada bangunan ini selama itulah pahala kita akan berpanjangan dan berpanjangan ambillah kesempatan di saat mana kita uh, mempunyai peluang yang Allah bagi pada diri kita ini untuk sama-sama kita menyuburkan dan mewangikan kubur-kubur arwah-arwah ayah kita, arwah ibu kita, arwah-arwah yang telah meninggal dunia dan tak lupa kita pun bakal arwah. Yang kita akan uh, mewakafkan bangunan ini pahala-pahala akan berpanjangan dan berterusan. Setakat ini kami telah bersedia untuk membeli daripada pemilik yang bukan Islam kepada menjadi milik orang Islam pula. Mari bersama dengan kami, mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan kepada dalam wakaf-wakaf di kalangan kita kepada para pewakaf yang telah mewakafkan ini. Wallahu a'lam.